Assalamualaikum guys, welcome to my channel. My name is Nazrul Hashim, aka Brother Baby Dubai, and today aku ada just a quick announcement or sort of macam update sikit lah untuk channel aku kan. Aku just nak bagi tahu that we still have giveaway random layer volume 3 masih lagi going on, and sekarang ni aku baru 8500 subscribers. Thank you very much guys, thank you very much for the support. We need another 500 subscribers untuk capai 9000 subscribers untuk aku announce winner untuk random layer volume 3. So macam mana nak join ni? Senangnya just pergi ke video random layer volume 3 yang aku rasa aku ada letak kat sini lah gambar yang aku tahu sana ke sana kan. Random layer volume 3 dekat situ, simple je rules dia, rules yang aku tunjuk kat sini. Tapi jangan komen kat sini, komen dekat video random layer volume 3. Aku letak kat link description below also kat mana korang nak cari video tu. So dekat situ, first like video random layer volume 3 ni unboxing, and then subscribe ke channel aku nombor 2 tu. Nombor 3 pergi ke Instagram aku brotherbaby.my and follow lah aku kat situ. Nombor 4 pergi ke Shopee shop aku brotherbaby.my and follow juga aku kat situ . And then nombor 5 dekat YouTube comment video ni dah, bukan video random layer volume 3 ni unboxing kan, dekat situ tulis saya nak Beyblade ini, and letakkan juga nama Instagram korang, so that kalau korang menang senang aku nak cari. Kalau korang tak letak, kira disqualified lah. Macam mana aku cari Instagram korang? Macam mana aku nak korang kan? So itulah dia guys. Okay, before that aku so nak cakap that esok hari Isnin, 25 hari bulan November, aku akan release video aku punya aku hari tu ada pergi event Zero to Hero. Close event Zero to Hero Beyblade Tournament kat situ. Aku join orang main kat Pucung Space Rubik's. It was fun guys, so korang tunggu video tu esok. Hari Selasa 26 November aku ada unboxing imperialdragon.ig dash. I think korang nak tengok sangat kan. And then hari Khamis 28 hari bulan November aku ada video Hasbro Turbo Valtrap V3 punya unboxing. Dekat situ korang boleh tengok lah aku punya unboxing. Korang nak sangat tengok kan, semuanya dekat situ. And then seterusnya aku, sebab tak ada apa-apa nak unboxing, jadi aku akan buat combo padu. So insyaAllah ada 4 video combo padu. Hopefully aku sempat record lah kan, 4 video combo padu. So korang tengok combo yang aku buat lah. Okay, so that's all untuk video kali ni. Jangan lupa untuk pergi ke ni ya, Random Layer Volume 3 punya unboxing. Okay, bukan kat komen kat video ni, komen dekat video ni. Okay, aku akan guna random name picker dekat situ saja bila kita reach 9000 subscribers. Okay guys, so thank you very much for watching this. Assalamualaikum, good night, and also have a good school holiday. Play, play, boss! Play, play, boss!